Dalam perkembangan berkaitan, Perikatan Nasional PN tidak gentar mengenai pelaksanaan pendaftaran pemilih automatik dan mengundi pada usia 18 tahun undi 18. Malah mahu Suruhanjaya Pilihan Raya SPR mempercepat pelaksanaan proses itu. Perdana Menteri bagaimanapun berkata beliau telah menerima penjelasan daripada pengerusi SPR Dato' Abdul Ghani Saleh baru-baru ini mengenai penangguhan pelaksanaan proses itu. Membidas dakwaan sesetengah pihak, kononnya PN mempunyai kaitan dengan penangguhan pelaksanaan proses berkenaan. Tan Sri Muhyiddin berkata keputusan tersebut dibuat oleh badan bebas itu sendiri setelah mengambil kira pelbagai aspek pelaksanaannya. It is an independent commission, royal commission. Dia tak boleh buat. Dan saya dah panggil pengurusi SPR, saya tanya betul-betul, boleh tak buat? Kenapa tak boleh buat? Dia terangkan. Pasal dia kata bukan sahaja SPR, upayanya datang daripada SPR, tapi badan-badan lain, Jabatan Pendaftaran Negara. Kalau dia kata nak didaftarkan umur 18 automatik, nak semak, dia punya kad pengenalan, dia punya alamat. Jadi dia kata ini kerja-kerja yang besar, yang melibatkan jutaan pengguna. Perdana Menteri berkata demikian ketika mengulas mengenai sama ada keputusan SPR itu adalah satu keputusan yang relevan. Kemarin SPR dalam satu kenyataan mengumumkan pendaftaran pemilih automatik dan undi 18 dijangka hanya boleh dilaksanakan selepas 1 September 2022.